Biasa orang duduk dalam hospital, dia ada jarum pada tangan. Lepas tu dia letak plaster atas tangan untuk kemahkan jarum. Bagaimana nak ambil wuduk? Boleh tak kita buat lalu air atas plaster? Masa ambil wuduk, tak payah cabut plaster. Dia kata dia tengok orang di hospital ada jarum di tangan. Jawabnya, kalau ada tangan, tak mesti, tak ada jarum tangan, tak mesti duduk di hospital. Dalam rok pun ada jarum dulu ni. Duduk tangan. Nak, berapa yang amal sangat? The doktor swasta, dia panggil. Sebab zaman dulu, budak-budak, mak dia pesan. Kalau cikgu tanya adik, nak jadi benda, jawab jadi doktor. Habis satu kelas 40 murid, 40 doktor belaka. Awak jadi benda mak? Doktor. Mu kasih doktor. Oleh kami ramah sangat jadi doktor, dok muak hospital, maka cocok dalam rok, dalam parit, dalam rumah buruk dia ni. Habis jadi doktor. Faham? Baik. Bila letak jarum, cocok jarum gini, maka letak plaster di atas supaya jarum tak gerak sakit tangan. Dah kita nak ambil wuduk ke mana? Jawabnya letak jarum, bukan letak plaster. Bukan dia letak seming. Ke letak mozek atas plaster, atas tu. Dah letak plaster, dah plaster boleh cabut tau. Boleh tau? Dah boleh cabut dah benda masalah. Kalau plaster tu jenis masuk air dah, dah ya cabut. Lalu ke atas, kena basuh situ. Jarum tak wajib cabut. Kita ambil wuduk, basuh muka, basuh tangan kanan. Tak nak basuh ni ada jarum. Jarum ni, kalau plaster dia jenis sapa air, kita basuhkan plaster tu. Kalau plaster yang tak sapa air, wajib kena buka. Faham? Bila kita buka, kita basuh air gitu. Tepek mula plaster. Sebelum tepek, lak dulu air. Tidak plaster dokkan. Kita buat dah. Masa kita masuk jarum. Tapi kita hospital, bukan dalam rok lah. Kita buat dah. Kita buka, cabut, nampak jarum. Kita pun basuh air wudu. Tepek pulak lekning. Buka lekning pulak. Faham tak? Lepas tu, basuh lekning pulak. Esokkan, suruh orang beli plaster. Pak senang cabut tu. Nak, buat mari. Senang ni. Dia buat mari plaster, pakai siyek dulu plaster tu. Siyek gitu, basuh wudu. Nak seribu daya, tambuh. Nampak, masing-masing punya fikir lah. Bila cabut plaster tu, tinggal jarum ambil wudu gitu. Haa, tak payah. Kuat dah ada jarum, slow-slow lah. Ambil plaster, serah, lepek. Harganya RM1.50. Takkan sampai RM15,000, tak boleh beli. Nak, senang tak? Senang. Tapi dalam senang pun ramai dok membayang masuk hospital. Satu wak ada 60 katil. Bila Zohor sampai kasar, kita tengok seorang dua. Hak pergi masuk wudu atau ambil wudu atas katil, membayang. Hak lain pada selenggok itu. Tunggu cucu nak mari mi goreng. Bodoh. Dah mu sakit tu alamak dekat nak mati, sembayang lah. Mu nak jadi benda yang sakit dok membayang ni. Nak? Ya, sakit ni mayang ke? Ha dah. Wajib selagi mana ada nyawa ada akal wajib semayang. Kena ikat di batang salib wajib mayang. Tak boleh tinggal. Tak semayang dosa. Tertanggal nama Islam. Satu waktu 6,000 tahun dibakar dalam api neraka. Tak kira siapa-siapa pun. Faham? Tak mayang dalam sakit. Padahal tak boleh turun. Mayang tabek. Tak boleh berdiri. Mayang duduk. Mudah tak boleh wuduk tayamu tak wajib waktu turun ambil tanah suruh cucu upah orang buah tanah letak puik buah atas beg sekitar tak nak mayang tepuk gitu. Dalam muda muda dengar tak belajar bodoh tak reti nak buat tak pandai nak tayamu tak orang ngajar mu tengok labu labi tak orang duduk ngajar wawah-wawah surah mu duduk tengok drama swasta. Acu ego nak kena lenyek, bersambung malam esok. Daripada muda sampai ketua. Nak duk tengok lagi. Ni balik duk tengok orang joget. Orang duk ngajar wah-wah surah. Duk tengok orang joget. Orang ngajar nak suruh dia cerdik. Nak suruh dia pandai. Nak suruh senang bila mu tua kat gi. Nak masuk kubur kat gi. Senang, reti belaka dah. Dah. Ni balik tengok. Orang nyanyi tengok. Dia tua dah. Eget esok dari jalan dah. Kena angin. Buah tak lembek, erik dengan lembek, cucu terik. Nak tengok juga. Muzik-muzik, akhir. Haa tak? Haa ni masalah. Nek? Masuk hospital, dok kerti nak buat benda. Dok pandai nak semayang orang sakit. Dok pandai nak ambil wuduk, beg.
latar beg ataupun air kecing ada pinggang, salah orang masuk tubuh, dah reti nak buat. Tangan dia wawah tak lari dengar, orang kata bodoh marah. Betul tak? Takkan ngajar free je dengar. Kan kena payah. Yang pandai bila masuk hospital suruh beli. Ingat tu tangan-tangan hari asyik minyak. Kan asyik minyak. Hari asyik kapik. Asyik kapik. Tak usah lagi asyik kapik. Buku sepoket RZ tu. Ambil tu asyik kapik. Dia ibu buka? Ya, datang dia gini. Nak akan kena. Sombaklah mulutmu. Tok tak bayar. Nak mampu esok sekarang tak bayar lagi. Dah boleh makan si kapit. Makan sepoket. Ajar reti bahasa ke. Ada pula wiwah hanggur. Kawan tak bayar. Jangan wiwah hanggur. Wiwah buat patu. Kutip dia jalan. Bola raju. Nyawah dia batu. Datuk tak bayar. Poki tak bayar. Nak jadi benda tak okey. Nak mati esok sekarang. Nyakit ni doktor kata 4 bulan lagi tak okey. Mampu kerah ha. Dah bila nak mayang. Kena kerah hati. Tak reti bahasa tua pun. Tak? Ha. Ni tak nak seku. Kalau tua-tua kan. Ramai kau buat gigi kan. Orang sakit tau. Ha, waktu tu kata rezeki orang sakit. Duduk di rumah ada kau buat gigi seku. Ada tak? Tak. Masuk hospital. Oh, tu hari biskut mari, tu hari mari walimah, tu mari waipa, ni wawanggu, oh ni mari wahulu. Nah, oh tu Allah piti. Nah, siapa dok tu makan. Neh, siapa cucu kena walik. Dah banyak tambah-tambung ni. Dah 3 bulan duduk hospital. Bertambung ni biskut mari, biskut jagung, biskut tawa, biskut cotek. Macam-macam biskut ada. Nah, ha. Dia makan. Dia boleh makan? Tak. Cucu kan? Eh tok eh kita buat alik seku ah ha? Tok tok dak akan kau ambil lah tok dak sejak mulu walik dan ni wah hanggo pula anak minta wah hanggo walimah ni lapak kepes kecut dah tok dak cara lah kita buat alik makan ke dak ambil lah tok dak gerak dah ha dak gerak dah ha tu orang tua patu piti pula bawa batal salah salang ada dekat 800 ya. Dah pitih ni Datuk dah rak dah kita walik ah. Ah tu dah sah cara. Ha dah. Pitih sorry ya. Pitih jangan main. Ha dah. Tok nak habis sikit bok lagi. Nah, ha ni kata masuk hospital dah alamat dekat nak mati dah semayang lagi. Jadi baliklah kita insaf, betulkan kesalahan kita, taubat kepada Allah. Siapa jua kita, rapok bank ke, pecah rumah ke, bunuh orang ke, bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Allah sedia menerima, ampunkan kita bila-bila masa kita mati, bila masa pun kita menjadi hamba Allah yang Allah redha dengan kita, kita redha dengan Allah. Mohon maafkan yang ambil masa yang panjang daripada tuan-tuan, dipanjangkan umur, dipermudahkan, dimurahkan rezeki, kita bertemu lagi lain kali. Yang betul daripada Allah, yang salah semua daripada saya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una rabbana zidna 'ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.